ympäristö kuuluu molo kantahti, jalkani pukkii kukkahti. Ievan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllähän Ieva se julkka, sillä ei mätä silloin kiellä. Babi hilang dia mek. Kat tu. Oh, dekat ni 330. Seorang masuk soal kat situ. Nampak ni. Perimen tak ada lah. Oh, mati. Aduh, saya betul tak banyak lah. Berapa? Ada satu. Dekat atas ni. Dekat atas ni. Nombor 3. Asyalah. Baik, kau okay. Dapat hit. Ada bomba. Semua dekat bawah futunah je. Dia pusing. Dia semut je tengok. Dua orang kat tengah. That's all. T-shirt tu. Aku bagus. Pecah ni mai deh. Oh, kena. Oh, babi aku kena ke. Di atas sini tu mana? Ya. Bunuh. Cuba link ada bom mak. Balik bom kat tingkat 2. Alamak, dia dah safe ah. Kan berangin. Ada bom, ada bom. Dia sesuluh, dia sesuluh. Ah, tu, dia masuk. Oh, nice. Mati terus, weh.
Lepas tu pergi kasino selamat. Kau ada bandage? Tak man. Dia datang sini. Sorang. Eh, ada orang rumah sebelah kasino. Eh, siapa? Kat mana? Belakang kasino. Ada orang ni kat tebing. Tebing mana? Kau rasa dia. Tempat dia tembak. Tak bogey lah. Depan ada orang. Tolong lah masuk babi. Stand. Pak, tak ada tempat ruang babi. Eh, gila lah. Tak ada cover, Stand. Eh, belakang ada lah. Oh, kat belakang. Orang berpecah. Masuk belakang. Lari kat circle. Dia pecah lah. Ayuh, Mamat tu pun mati outside play zone. Habis lah. Kau dapat bunuh tak, Mamat tu? Dapat. 7, wey. Habis lah. 6 orang, wey. Belakang, siang. Aku dah tembak siapa Mamat tu tadi.